cara-cara assign assignment kepada pelajar dalam Google Classroom. Okey, mula-mula kita tekan Apps Classroom. Kemudian kita pilih kelas 3 Ungkuk Umar. Kemudian kita pergi classwork. Kemudian ada simbol tambah. Okey, kita create assignment, iaitu semua pelajar akan dapat assignment. Kemudian kita tulis tajuk. Kemudian kita tulis arahan. Kemudian kita boleh letak markah. Okey, contoh 100. Kemudian kita boleh letak due date. Okey, tak letak due date pun tak apa. Kemudian kita letak topik. Okey, kita letak matematik supaya senang pelajar nak cari. Kemudian tekan save. Kemudian kita attach. Katakan file kita dalam drive. Select. Kemudian ada simbol mata ni, kita klik make copy for each student. Kemudian kita tekan assign. Okey, semua pelajar dapat assignment yang diberikan. Itu saja.